Hai semua, pada hari yang penuh ceria ini SKKT Kemuning HD mengadakan program orientasi tahun 1. Program ini dijalankan untuk mengenalkan suasana persekolahan dan juga menjelaskan kepada ibu bapa hal-hal berkaitan persekolahan anak-anak yang perlu mereka ketahui. Acara pertama ialah pendaftaran ibu bapa dan murid, seterusnya ucapan aluan oleh Guru Besar Puan Indira Gandhi. GPK mengenalkan tentang bidang pentadbiran hem dan koko. Upacara agama sedang dijalankan. Nama saya Sajul dan saya murid tahun 1. Apakah perasaan kamu? Saya sangat gembira. Guru Besar memberi cenderamata kepada murid tahun 1. Murid-murid tahun 1 adalah ABC, iaitu anak baik, cerdik. Ini adalah slogan yang memberi inspirasi kepada sekolah, ibu bapa dan murid. Orientasi tahun 1 berjaya dilaksanakan. Murid-murid tahun 1 sangat gembira. Kita jumpa lagi. Bye-bye.